Hai, boleh tahu nama? Hai, nama saya Elina. Jadi nak tanya pandangan cik tentang Bersih 5. Ya? Sekejap, masuk TV ke? Masuk TV. Jadi Bersih 5 dikaitkan dengan militan, gerakan militan Daesh. Jadi apa komen? Sekejap, akak okey tak ni? Okey. Pengganas tu saya tak tahu sangat. Saya minta maaf yang tu. Tapi tak apalah, yang ni akan korang kat TV kan? Setuju sebab kita banyak bahasa dekat Malaysia, banyak bangsa yang lain. So kenapa kita kena pertandingkan satu bahasa je kan? Kalau kita pertandingkan bahasa lain, boleh highlight lah the other nationalities in our country. Setuju sebab pengarah pun bukan bahasa Melayu, orang Melayu je. Dia ada bangsa Cina apa semua. So tak adil lah bagi bahasa Cina kalau nak masuk dalam festival. I will agree on that because as you know, our citizens in Malaysia, it's not just Malays. We have Chinese, we have Indians, we have Punjabis, things and all that. So it's better to have all these movies that are locally made and, you know, all that our citizens can understand and watch and go watch, not just in Malays. Saya bersetuju untuk diadakan ataupun dimasukkan semua filem dalam pelbagai bahasa untuk dalam satu-satu kategori pada Festival Filem Malaysia. Anugerah Berprestij Industri Perfilman Malaysia kembali untuk mengiktiraf hasil karya anak-anak seni tanah air. Memartabatkan kategori bahasa dalam filem bukan bermaksud anti kepelbagaian etnik. Hakikatnya, bahasa kebangsaan meningkat perpaduan bukan mendiskriminasikan. Sekian sahaja daripada saya, Elina Rizan, melaporkan khas untuk MCTV.